Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kepada Syekh Fakhruddin dan rombongan ibu-ibu, bapa-bapa daripada Jakarta. Alhamdulillah kita banyak syukur kepada Allah SWT yang mana dengan izin Allah kita dapat sampai menziarahi Masjid Sultan Muzaffar Shah. Nama penuhnya rasminya Sultan Muzaffar Shah. Baginda adalah putera kepada Sultan Ismail Shah, jadi Raja Patani yang kedua. Syukur Alhamdulillah. Status masjid ini zaman dulu dikirakan sebagai masjid negara. Ini masjid negara sebab di sini adalah pusat pemerintahan Kerajaan Melayu Patani Darussalam. Istana dalam sekitar 400 meter belakang itu istana, pusat pentadbiran apa semua. Sekarang sudah kehilangan akibat daripada peperangan antara Bangkok dengan Patani 1786. Allah Ta'ala menyelamatkan masjid ni saja. Semua tu tradisi peperangan, apa siapa yang dikalah tu dihancur, dibakarkan oleh musuh. Di mana-mana serupalah, di mana-mana biasa saja. Jadi Alhamdulillah Allah Ta'ala menyelamatkan masjid ini. Hanya terbakar di atas saja, bumbung atas. Masjid ini kehilangan bumbung waktu peperangan apa dia panggil apa? Kubah. Kubah tu kehilangan apabila dibakar. Sebab di tengah ni dia ada tiang besar disalut dengan emas. Jadi dia mau emas dia bakarkan, itu yang tu runtuh, kubah tu runtuh. Jadi dalam kesempatan ini bangsa Cina yang berada di dalam kota Patani, dia mengarangkan sejarah yang palsu. Dia kata masjid ini tidak siap sebab disumpah oleh Tok Kong Cina. Ni yang depan ni ada Tok Kong Cina tu sumpah. Sebab apa dia sumpah? Sebab dia datang kemari untuk pujuk abang dia balik kepada negeri Cina, abang tak mau balik. Dia kata waktu itu abang sedang membangunkan masjid. Bang masjid dia sumpahlah jangan siap masjid di Halilintar. 3 kali katanya. Jadi sebagai pengkaji sejarah 20-30 tahun dulu saya dapat maklumat. Saya nak selesai macam mana masjid ini, benarkah bumbung tidak ada, kubah tidak ada, buat tak siap. Kita kaji, alhamdulillah kita ketemu. Pertama, bilakah masjid ini dibina? Kita dapat fakta sejarah, buktinya dibina pada tahun 1514 Masehi. 1514 Masehi, zaman pemerintahan Sultan Muzaffar Shah. Artinya masjid ini usianya dah 509 tahun sampai sekarang. 509 tahun sampai sekarang. Jadi bilakah Cina tu yang datang kemari di sini? Siapa dia Cina tu? Namanya Lim Tok Kiam. Lim Tok Kiam ni adalah seorang Cina yang membuat satu enggilat di negeri Cina tidak berjaya. Maka dia larilah. Apabila kerajaan Cina mau tangkap, dia lari. Dia lari bersama dengan kuncu-kuncunya, beratusan orang datang kemari. Di mana-mana tak terima dia. Di Formosa tak terima, Filipina tak terima, Siam tak terima. Tapi mari di sini orang terima, orang susah. Jadi keadaan dia macam Rohingya sekarang lah. Orang tak terima. Jadi kerajaan Patani terima beliau. Apabila terima beliau, kahwinkan dengan orang sini, dimasukkan Islam. Jadi semua tu masuk Islam, berkahwin orang sini. Maka kawasan ini orang Melayu Patani ini kebanyakan mata nak macam Cina sebab keturunan Cina yang Muslim. Kemudian lepas pada tu adik dia yang nama Lim Cornell tu datang pada negeri Cina untuk pujuk abang kembali kepada negeri Cina. Abang bagi tahu abang ada backlist, balik pun kena kerajaan tangkap. Yang kedua sekarang abang memeluk agama Islam, abang ada anak, ada apa semua, dan abang sebagai pegawai kutik kastam bagi kerajaan Patani. Katanya adik dia sangat-sangat tak setuju, rasa tak senang hati lah, maka bunuh diri. Apabila nak bunuh diri, dia kata abang sedang buat masjid, jangan siap masjid ini di Halilintar 3 kali. Itu adalah sejarah yang palsu. Sebab masjid ini sebenarnya kata tadi adalah akibat peperangan antara Bangkok dengan Patani 1786. Itu hakikatnya. Dan kita berjumpa pula Lim Tok Kiam abang yang datang kemari di sini itu
Yang penting dari segi fakta sejarah itu ialah dia datang pada tahun 1578. Masjid ini dibina 1514. 1578 dia datang, maknanya dia datang masjid ini sudah siap 64 tahun dah, sudah siap dengan kubah dengan apa semua dah siap. Dan orang yang jadi imam pertama masjid ini tak lain tak bukan ialah Syekh Safiyuddin Al-Abbas, itu jadi imam pertama. Sebab pondok beliau di sana saja, tak jauh yang kita pergi tadi. Jadi imam pertama di sini. Dan beberapa orang ulama-ulama besar di sini, antaranya yang di khotib itu ulama daripada Lombok. Lombok nama Abdul Jabbar. Daripada Lombok datang kemari belajar agama sini, berkawang ke sini, tak pulang ke Lombok, dapat dilantik menjadi khotib bagi masjid yang bersejarah ini. Makamnya di mana? Makam Lombok jauh sikit di sini. Jauh sikit, susah sikit. Sekarang ni dalam hutan, ya agak payah sikit di situ. Jadi ini saya bagi bayangan kata hubungan kita sangat. Lombok ni sebenarnya jauh, tetapi orang tua tu yang datang untuk kemari di sini mempelajari ilmu agama. Jadi alhamdulillah inilah sejarah ringkas bagi Masjid Gresik yang sangat-sangat jadi bersejarah. Soal apakah sebab Raja Patani buat Masjid Gresik seni bina seperti Arab, bukan Melayu, bukan Melayu Raya. Jadi ceritanya ada bagi tahu Sultan Muzaffar Raja Patani kedua masuk menghadap gurunya, tanya, ya Mu'allim, ya Tuan Guru, apakah kerja Islam selain daripada puasa dan sembahyang? Jadi Syekh Safiyuddin Tok Mufti jawab, Patani sudah jadi negara Islam, tetapi lambang keislaman belum wujud lagi, simbolik Islam. Sultan heran, apa itu simbolik Islam? Yaitu masjid. Masjid belum ada. Sebab dulu pada ni orang tua-tua kita membangun pusat ibadat tidak panggil masjid, hanya panggil surau. Surau atau bala. Surau ini bahasa Parsi, bukan bahasa Melayu, bahasa Parsi. Jadi semuanya panggil surau. Jadi begitulah baginda raja mesorat dengan Datuk Bendera, bangunlah masjid, dua tempat depan istana dengan pusat pelabuhan. Jadi sekitar 15-14. Itulah sejarah ringkas Masjid Gresik yang jadi lambang terseragamnya keagungan Islam di sini sebagai pusat dakwah, pusat ilmu di sini. Begitulah rekan-rekan cerita sebab kita nak apa itu di sana lagi. Ya, sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Al-Fatihah li umari hadal masjid wa li bani hadal masjid wa liman sahama fi bina'i hadal masjid wa fi imarati hadal masjid bi anna Allah yu'lidu fil jannah wa yataghashahum bi rahmaghfirah wa yu'idu min barakati masrur fid dini wad dunya wal akhirah wal hadratin nabi. Al-Fatihah. Lam yatalib ba'duha mutlaqan abada.